Aku Aiman. What's up? Aku Megat. Hai, Cipa IK Raca Online. Welcome back to another episode of The Kasawat. Kau jenasi tu kurang eh? Tua, okay, sebab dah lama tak bersama tiga eh? Okay. Biasanya cakap mungkin pakai mask kan? Saya ni tak pakai mask. Tapi kita macam rapat tadi duduk eh? Tak mengamalkan SOP eh? Bahaya kan? Sebab kita tak cukup duit nak beli wide lens. Wah. So sebenarnya kita jauh hari. So, sila sponsor kita orang. Okay. So hari ni jom-jom kali kita orang bertiga kembali eh. So harap ada yang rindu kami bertiga kembali kram. Kalau rindu Megat sila komen di bawah. Sebab ramai yang kata Megat lama tak nampak kan. Lama tak muncul di kaca YouTube. Bukan TV lah. Kaca phone. Kaca how. So hari ni kita nak sembang pasal apa kan? Hari ni kita nak sembang pasal PKP pickup yang kedua. Kan? Hari ni kita buat yang pertama. Sale ataupun outlet nak PKP pick up. Sebab budak-budak ni memang shopping kuat yang risau. Time-time PKP ni banyak gila kedai buat sale, buat promo. So masih kita lagi. Orang pun habiskan duit banyak lah kat kasut kan. Orang habiskan banyak duit. Tak semua, tak. Baiman habis 16,000 ke dengar Baiman? Yeah. Dia habiskan 16,000 kat kasut ya. 22. Campur kawai dia beli, mesin kawai baru. Dengan tax. So nanti korang boleh tengok komen kat bawah siapa yang korang rasa paling banyak beli eh. Tak ada siapa tahu. Okay, so kita tak perlu belengah lagi. Apa kasut pertama yang kita nak showcase untuk kali ni? Betul. Pan, kau dekat set tu macam aku dapat rasa ni ada beberapa kasut. Tak ada lah. Tak bawah. Ada eh? Okay, aku cakap dulu lah. Susah tu lah. Anyway, aku punya first pick up ni, dia dah lama kat outlet. Oh, Nike outlet. Kat Minsui. Bahasa release agak mahal ke lah. Aku ingat. Memang mahal. Dia punya release 7,800 kat aku rasa. 700+. Lepas tu dia masuk outlet 4 something. 439. Lepas tu harga dia drop jadi 369. Discount lagi. Jadi 239. Tak. Jadi 239. 239 tu sebabkan dia tak ada drawer. Sebab dia drawer box. Dia letak dekat belakang tu lagi 30%. So pumpa-pumpa harga tinggal RM168 je. Bersih setiap pair. Kolaborasi Nike dengan Cloud Air Max 97 Heaven. Peminat-peminat Edison Chen di luar sana. Ada anda beli ke tak? Kalau beli komen kat bawah. Tengok tak video Edison Chen dulu. So kasut ni berapa kalori? Kasut ni ada 3 series. 3 kalori, sorry. 3 kau ada? 3 aku ambil. 3 dia ambil. Sebab kaya. Korang nampak kan? Korang nampak. Tak. Kau bayangkan 167 darab 3, berapa man? 167 darab 3, mestilah dia macam lebih kurang 400-500. Okeylah, tapi kau dapat sebab kalau 1.5, 3 je dah 4.5. Ah, betul. Bijak sifir, bijak sifir. Set ni tak ada kalkulator. Perlu makan kecil makan sampua. Okay, so kasut ni harga lagi murah daripada kasut grade A. Yes. Okay, seorang satu buka. So, kalau korang tahu, Cloud ni diasaskan oleh Edison Chen. Dan dia tahun lepas, MXD, dia release 3 pasang kasut ni. Aku nak cerita sedikit lah. Air Heaven ni dia punya apa? Ialah daripada Alpha Project. Alpha Project dulu ada kita Air Heaven. Kita pernah cerita yang restore kan. Last few videos kita eh. So apa dia Air Heaven, dia punya sole midsole diambil daripada 97. So dia subtle branding, dia tak nampak Nike swoosh dia banyak sangat. Dia hanya ada ini dekat je. Ni je. Kalau ni, dekat sini dekat bubble je. Ni pun dia. Dekat tang. Dan dengan belakang. Tu je. Tapi at least ada branding cloth lah dekat ada, bubble. Bubble belah kanan. Sini ada branding cloth. So okay lah. And kalau kau tengok kotak dia pun, dia ada tulis kat sini 97 Heaven. Lambang cloth dekat belah dia kanan dia. Lepas tu dia ni kotak ni untuk apa dia release man? Dia macam Akilab lah. Akilab dia release kan? Memang drawer box and formulation. Lepas tu insole ada tulis Clark Nike. Ada 3 colorway, satu plain putih, satu neon. Satu lagi colorway JDT. JDT.
JDT eh. Oh. Syarat tongku. Syarat tu budak-budak bos. Ah. Lepas tu memang dia bagi siap apa dia punya paper, tissue paper tu pun. Pun 97 heaven kan. Ah. Cloud. Dengan cloud. So aku sebenarnya tak tahu kenapa kasut ni lama no nak jalan. Hmm. Sebab dia punya packaging apa sebab semua. Tak, sebab honestly pada aku tak lawa. Taklah. Tapi sebab bukan nak bukan kalau, tak lawa. Ah, lah. Banyak gila ni kasut mahal yang tak lawa. Example Grateful Dad. So Grateful Dad tak lawa cangki-cangki tapi harga 4000. Yang ni 160. $160 color clean gum sole. Baik beli ni. No brainer. So siapa tak beli, saya aku rasa ada lagi kot. Ada, ada lagi. Tapi kasut dia size dia tak berani nak cakap ada full size run. Siapa tak beli boleh, siapa nak beli boleh check out Carousel aku. What? Okay, next. Okay. So next, ni RM167 lah. RM167. Okay. Nanti kita akan total kan. Lepas tu lagi satu ni soluat. Syarat Aiden yang tolong belikan untuk aku, Aiden Ong. Aku terasa pegang berhati-hati eh, sebab dia rasanya bukan kulit halal. Dekat dalam. Dekat dalam je, dekat luar tak ada. Lining kan? Okay, so Baiman dah sahkan eh. Ini adalah Vault Era. Vault Era, era muzik hangat terkini. Era Fazira. So and kalau nak tahu Vans Vault ni kira macam up tier paling apa atas. Apa tier lah kan. Tier paling atas dalam Vans. Dia ada NRM, dia ada biasa punya and then dia ada Vault. Kotak dia pun lain, kalau dia baru RM99. RM99? Ah. Retail kalau untuk boleh beli 5 Vans Vault macam 300 plus 300, 399. Ah, 399 pun ada kalau collab. Ataupun macam era ni most probably 299. Kalau macam old school, 329, 369. Colorway dia pun boleh okey. Colorway solid, relax ke? Pakai dengan kaki kan? Okey-okey lah kan? Chill ni colour kan? RM99. RM99? Ini aku lagi suka daripada yang tadi. Tu masing-masing lah. Betul? Maksud tu cakap aku. Okay. So RM99. Itu je lah. So 167 darab 3 tambah RM99. Lebih kurang 1,100? Tak sampai. Okay, sampai. Dalam 600 lah. Okay. Dah dapat 4 pasang kasut yang solid untuk kau pakai keliling kampung. Dalam 600 lah. Okay guys. Kau punya pula macam mana? Kita ke pick up yang oleh ahli member kita yang kedua, Z. Oh. Ni kasut apa guys? Tailwind 4. Tailwind lagi? Ush. Kau memang peminat Tailwind ke? Kan? Tak ada. Kau runner sekarang eh? Dia runner yang tu lah. Aku runner Foodpanda lah. Okay, so Gad, apa yang buatkan kau rasa kasut ni ngam? Ngam sebab dia punya colorway lah. And kalau kau nak beli harga retail, RM649. Eh, at least. Sekarang aku rasa aku beli hari tu RM166. Okay. RM166, so maksudnya dekat outlet dia punya harga dia display berapa? Okay, RM649. So kat outlet jadi RM349. Okay. So ada discount lagi 40%. Tak kecun kan. Aku for me lah kan. Aku suka MX. Solid kan. Buat colorway. Tapi aku sendiri bukan OG colorway kot. Tak apa. Still solid lah. Boleh solid dipakai lah. Ke bandar, ke majlis-majlis keramaian. Betul. So, keluar dengan gadis. Keluar. Orang takkan cakap kasut you geli. Tak ada. Tak ada. Sebab Nike. Kasut original memang kan? Tak ada EE lah. Memang grade pun kadang-kadang harga 200. Lawa agak. Grade pun 300 lah sekarang. Grade A pun harga 200-300. Easy aku dengar je 400 ya. Easy cap ayam. Cap ayam pun 400. Back beli ni weh. Dah lah macam, tapi tu kan. No kalau, brainer. Tapi ni, berapa harga tadi? 166. Kali 2 lah. 166. Kali 2, okay. 330 lah. So LMAX Tail Air. LMAX. LMAX Tailwind 4. 4. Alright. Okay. All moving right. On. So next. So, aku nak ambil barang je. So, okay, next is MX Plus. Sale, aku rasa masa ni sale ni. Tapi sale secara MX tiba-tiba dekat Foot Locker kan? Tak, MX Plus. And aku tak sangka kasut dia harga 700 kan? Jadi
190 ke 200? Dua, paling mahal pun 209 lah. 209? Paling mahal. Paling mahal. Eh, tapi lidah dia ni 3M eh? Haa, 3M. Tapi sebulan pun sampai lah. Kan? Aku ada orang beli toy barang kat Food Local. Lama mak nak mampu. Sebulan pun sampai. Tapi... tak kisahlah. Kan? Good things are those for those who wait lah. Betul. Okay, so ni berapa tadi? 209 lah kita ambil. Paling-paling lah. 209. Okay. 209 ada lagi? Okay, ada lagi. Ada lagi. So, kasut ni special sikit. Tak special lah. Special? Sebab ni lah. Macam nama panggilan kau eh? Amok. So, kalau ni memang sekejap ke? And tak sangka kat Nike buat 30% off dekat website dia. Okay. So... cozy lah, cozy je nampak. Cozy gila lah. Ini chill lah. Amox 3.0 kan? Hmm, 3.0. So colorway hijau ni memang dah sold out dah pun within 2 days ke 3 days lepas sale tu lah. Lepas sale tu. Aku rasa dia masa release new release tu, dia new release tapi dia masuk dalam sale. Aku tak tahu kenapa. Mungkin dia orang tersalah masuk ke apa kan. Tapi tu lah. Solid pair. Aku suka. Aku suka yang ni. Memang dia selesa. Bawah ni pun chill lah. Gam bottom. Rasa ada speckle sikit misal dia. Kan, logo yang CC lah. Jadi kau nak beli pergi mana boleh pakai kasut ni kan? Kau nak pakai shorts ke, pakai jeans ke apa. Sarung je. And retail price untuk ACG ni berapa kan? Retail price aku rasa 379. So tolak 30%? Tolak 30% jadi 25. 2.5 lah. 2.5 lah. Untuk ACG. Sebab ACG sini kalau yang tahu barang tahu lah. Kalau demo tahu barang ni dengan kotak ACG OG dia. Kalau korang check out ACG dekat Nike memang ada lagi colorway warna biru. Warna biru tu biru tak jalan warna lagi. Warna tie-dye pun ada. Tie-dye pun ada lagi. Tapi hijau paling laju lah. Obviously. Okay, nice pick up. So, nice pick up. So, itulah kau punya empat. Aku punya empat. Tu je aku beli. Mak aku tak bagi beli banyak. Oh. At last kan, aku beraku lah. Aku sekarang dah tunjuk. Satu je. Jangan nak tipu lah. Jangan tipu. Satu penipuan lah hari ni. Satu yang aku beli dekat Nike online. Nike store. Ada 50%. Friends and family kan? Tapi tak beritahu kawan-kawan. Macam mana kita nak jadi friends and family tu? Kan, aku dah share kan poster. Share. Taklah share untuk penonton luar sana. Macam mana nak jadi? Aku tak tahu. Aku rasa kena sign up newsletter. Kena masuk dalam... kena beli lebih daripada RM100,000 tak ada. Tak ada. Ini turquoise eh? Turquoise. Ini MX90 turquoise. OG colorway. Mana ada OG colorway? OG dia punya OG shape. And... 490 245 murmur juga ah bawah 2.5 memang murmur teruk aku rasa dia semua color available lah sebab cuma yang korang perlu tahu kat website 45% dekat ni 50% so extra 5% dia ada keluar color ungu, color biru, color neon color ni lah purple. Ungu lah tu. Tak biasa cakap ungu lah. Dia ada biasa ni orang putih. Okay. Kalau pink pun ada. Private school. Dia ada bailik. Ha? Magenta. Okay. So, mungkin ada tak macam local website yang local Instagram account yang post benda-benda ni? Tak ada? Tak ada. Kenapa buat lah? Kena ada lah kan. Nanti orang resell. Kita boleh lah share. Kalau nak korang share bagi 100 komen dah. kalau nak kita orang at least letak kat story ke apa, kalau kita jumpa agak-agak baik, komen 100 komen. Kita boleh update dah. Senang. Kita akan bagi korang lubang and kalau siapa resell mak dia hijau. Apa mama garu? And by the way, kalau korang tahu ada sale, jangan lupa beritahu kawan-kawan. Itu yang paling penting eh. Jangan selfish. Tag dekat Instagram kalau buat Insta story, tag kasut show. Kita nak check out juga. Kalau tak pasti jangan kongsi. So pastikan sale tu ada dulu. Okay, so tu saja untuk kali ni. Kalau korang ada apa-apa topik yang nak dibincangkan ke, sila komen. Jangan lupa subscribe. Aku rasa kita dah lepas 1,000 subscribers ah. Yes. Alhamdulillah, terima kasih. So, terima kasih kepada semua. Support untuk ke milestone seterusnya 2,000. 2,000 je. Aku aim high 10. Seterusnya. Okay, terima kasih kepada semua yang dah subscribe. Jangan lupa follow kita kat Instagram juga. Thanks for watching. Okay.
Okay. Nice kerana main X. Yang paling penting share korang punya PKP, pick up. So korang lagi banyak shopping dari kita orang kot. Kalau nak series ini teruskan, mungkin pasca PKP pun kalau kita orang ada pick up. Macam aku kata episod ni nice way to say goodbye lah. So PKP habis tip 1 kan. Kalau tak tip 1 lah. Kalau tak tip 1 lah. So kita just... And cuba aku nak cakap kan, kadang-kadang dalam shoe buying slash collecting ni kan, dia tak perlu mahal. Betul. Dia tak perlu hal-hal. Kadang-kadang kau spend RM170 kau dah dapat collab macam clock tadi. Betul. RM200 lebih kau dapat macam colorway solid-solid. Sebenarnya banyak gila lagi deal dia dekat luar sana yang mungkin tak cukup masa kita nak showcase kan. So teruskan membeli, jangan, tak perlu follow hype luar sana. You do you. And saya Cipan, jadilah diri sendiri. Saya Begat Kuaiman, until next episode. Ciao.